Hi, assalamu alaikum. Untuk kali ini, kita akan membincangkan subtopik 13.2, sistem urinari. Sistem urinari manusia memainkan peranan yang penting dalam homeostasis. Antara fungsinya ialah mengawal atur tekanan osmosis darah, isi padu bendali badan, kepekatan ion dalam bendali badan, kandungan elektrolit dan pH darah. Selain itu, ia fungsi utama sistem urinari adalah untuk menyingkirkan bahan kumuh sebatian bernitrogen seperti urea. Apakah organ utama sistem urinari manusia? Ya, jawapannya ginjal. Bagi manusia yang normal, kita mempunyai sepasang ginjal. Struktur lain yang terdapat pada ginjal ialah arteri renal, vena renal, ureter, pundi kencing dan uretra. Ginjal mempunyai dua fungsi utama iaitu perkumuhan dan pengosmokawalaturan. Berikut ialah keratan rentas ginjal. Ginjal terdiri daripada korteks dan juga medula. Air kencing yang terbentuk dalam ginjal akan masuk ke dalam pelvis. Di dalam ginjal terdapat berjuta-juta unit berfungsi yang disebut nefron. Nefron terdiri daripada glomerulus, kapsul Bowman dan tubul renal. Tubul renal terdiri daripada tubul berlingkar proksimal, liku Henle dan tubul berlingkar distal. Tubul berlingkar distal, beberapa nefron akan bercantum menjadi satu duktus pengumpul. Kamu sudah mengenali tentang struktur ginjal dan juga struktur nefron. Sekarang mari kita bincang tentang pembentukan air kencing. Semasa pembentukan air kencing, terdapat tiga proses utama iaitu proses ultraturasan, penyerapan semula dan rembesan. Ultraturasan berlaku di dalam kapsul Bowman. Diameter arteriol afferent lebih besar daripada diameter arteriol efferent menyebabkan darah yang memasuki glomerulus bertekanan hidrostatik yang tinggi. Maka bendalir meresap daripada kapilari glomerulus ke dalam kapsul Bowman secara ultraturasan. Hasil turasan glomerulus mempunyai komposisi yang sama dengan plasma darah tetapi tidak mengandungi sel darah merah, platelet dan protein plasma. Kenapa sel darah merah dan protein plasma kekal di dalam darah? Ini kerana saiz bahan-bahan ini terlalu besar untuk meresap keluar daripada glomerulus. Proses yang kedua ialah penyerapan semula. Harus diingatkan, penyerapan semula ialah pergerakan bahan terlarut daripada tubul ke dalam jaringan kapilari darah. Pertama, penyerapan semula yang berlaku di tubul berlingkar proksimal. 100% glukosa dan asid amino akan meresap semula ke dalam kapilari darah secara pengangkutan aktif. Ion natrium dipam secara aktif juga ke dalam kapilari darah. Ion klorida meresap semula secara pasif, manakala air akan meresap semula secara osmosis. Penyerapan semula yang kedua berlaku di liku Henle, di mana air akan meresap semula ke dalam kapilari darah secara osmosis. Ion natrium diserap semula secara pengangkutan aktif dan ion klorida meresap semula secara pengangkutan pasif. Penyerapan semula juga berlaku di tubul berlingkar distal. Lebih banyak air, natrium dan ion klorida akan diserap semula ke dalam kapilari darah.
Jumlah air dan garam yang diserap semula bergantung kepada kandungan air dan garam dalam darah. Proses utama yang ketiga ialah rembesan. Rembesan berlaku di tubul berlingkar distal dan duktus pengumpul. Ia berlaku sebelum pembentukan air kencing. Rembesan berlainan dengan penyerapan semula kerana ia melibatkan pergerakan bahan dari kapilari darah ke dalam tubul renal. Rembesan paling aktif berlaku di tubul berlingkar distal. Ion kalium, ion hidrogen, urea dirembeskan ke tubul berlingkar distal secara pengangkutan aktif. Contoh bahan lain ialah dadah, kreatinina dan juga bahan toksik. Rembesan akan menyingkirkan bahan buangan toksik serta akan membantu mengawal atur aras ion dalam darah. Apabila bendali renal sampai ke duktus pengumpul, hanya sedikit garam yang tinggal dan kebanyakan air juga telah diserap semula ke dalam aliran darah. Baki bendali renal ini dikenali sebagai air kencing yang mengandungi air, urea, garam, asid urik dan kreatinina. Dari duktus pengumpul, air kencing akan mengalir ke ureter, pundi kencing dan uretra untuk dikumuhkan. Apakah mekanisme homeostasis dalam pengosmo kawal aturan? Apabila individu minum banyak air, maka tekanan osmosis darah akan menurun. Osmoreseptor kurang dirangsang, kelenjar pituitari kurang dirangsang. Ia menyebabkan kurang ADH dirembeskan, maka dinding tubul berlingkar distal dan duktus pengumpul kurang telap terhadap air. Hasilnya, air kencing akan menjadi lebih cair dan banyak. Baiklah, setakat ini sahaja untuk kali ini. Bye.